tengok sebahagian pekerja-pekerja luar yang duduk depan kita. Tapi dulu masa Kangak Jaya tu duduk buat, rumah pekerja-pekerja luar, saya pergi tengok mereka ni duduk main semayang di Masjid Seriak tu. Masa tu saya duduk situ, saya semayang di Masjid Seriak. Salam dengan mereka tu, kita tahu tangan mereka. Dalam keadaan macam tu, kerja letih malam, maghrib main semayang, habis kerja main semayang masjid. Lepas tu Isya main semayang masjid. Subuh ada di masjid. Kita rumah ada kipas angin, ada aircon, padan lah kita bangkit pun. Nak dibandingkan dua rakaat yang dia tunaikan, nak dibandingkan satu hari Ramadan yang dia puasa dan Ramadan yang dipuasa oleh kita, hang mufti ke, syekh besar ke, alim besar ke, Allah pandang sukarnya dia nak menunaikan kewajipan yang Allah beri pada dia. Tuhan Maha Adil. Tuhan Maha Adil. Sebab itu jangan siapa rasa dia lebih mulia daripada orang lain. Pekerja-pekerja yang kita mungkin semayang, mai semayang, awal semayang ini, sebahagian orang pun datang semayang-semayang, habis semayang ini, semayang subuh, keluar, naik motor pergi kerja. Kita kata dia, semayang zuhur, sunat pun tak dah. Tapi tuan-tuan, berapa banyak dia punya struggle nak boleh semayang sunat, semayang subuh berjemaah. Dia berhenti juga. Lepas tu pergi cepat-cepat bagi menyambung rezeki dia. Tuhan Maha Adil. Sebab tu orang yang mati di jalanan kerana pergi kerja tu, di sisi Allah pahala yang besar, kerana dia keluar fi sabilillah, cari rezeki yang halal.